allow me to thank all teachers and staff with the support of parents and students for working so hard in realizing this 26th annual Sports Day. Thank you. I observe the sheer grit and determination of our students in fighting hard to bring points for their respective houses. It's a sight to behold. The students have really shown their fighting spirit, and we salute you. In sports, there can only be one champion. Do your best and let the results speak for itself. Harapan saya adalah untuk melihat anak-anak Bistari menyertai acara yang disediakan pada hari ini dengan penuh semangat kesukanan. Tahniah diucapkan kepada Barisan Guru Sekolah Seri Bistari kerana bertukus lumus menjayakan temasya sukan tahunan sekolah pada hari ini. Tahniah juga saya ucapkan kepada pihak pengurusan Sekolah Seri Bistari atas usaha untuk menjadikan Sekolah Seri Bistari sebagai pusat kecemerlangan sukan atau Center of Sport Excellence. Semoga dengan kerjasama dengan NGAC akan dapat memacukan sekolah ke arah kecemerlangan kurikulum, sukan dan juga akademi. Dengan ini, saya Nur Herman bin Majid dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan sukan tahunan kali ke-26 Sekolah Seri Bistari Kuala Lumpur dengan jayanya.